mengucapkan terima kasih kepada pihak Hashtag kerana menjemput company kami untuk membuat sesi pengenalan teknologi pada pagi ini. Saya teruskan untuk agenda kita pada pagi ini. Agenda kita akan mulakan dengan pengenalan syarikat. Saya akan buat sikit latar belakang mengenai syarikat. Lepas itu kita akan pergi ke pembentangan produk PowerStudio, PC Power Management Solution dan juga Q&A session. Sebelum itu saya perkenalkan diri saya. Nama saya Muhammad Al-Hafiz, Account Manager untuk company IshanTech ni. Sebelah saya Cik Azrin, Sales Manager, Cik Ali, Technical Engineer dan Cik Nandan, Technical Manager. Okey. Pengenalan mengenai syarikat. Okey. Nama kita IshanTech Malaysia Samahat. Ditubuhkan pada 2008. Kita punya pejabat di Pilihan Jaya Selangor. Kita merupakan IT Solution Provider yang fokus kepada 3 cabang, iaitu Green IT, IT Security dan juga IT Infra. So Green IT yang macam kita nak bentang pada pagi ini, salah satu produk dia PowerStudio PC Power Management Solution. Dan lagi satu produk Enerkel yang macam Cik Luari cakap tadi. Enerkel ni untuk keseluruhan bangunan. So ini Utilities Management Software. So kita maybe in the future kita boleh buat benda lah untuk IT Security. Kita ada antivirus, kita ada juga DLP, data encryption dan juga web application firewall lah. IT Infra kita ada daripada kita ada solution untuk daripada PC, notebook, server dan juga network lah. Ini antara produk dan partner kita lah. Ini sebahagian daripada pelanggan kita. Ini campuran daripada macam-macam solution lah. So kita ada gabungan daripada sektor swasta, sektor awam, GRC dan juga pendidikan. Kita tak fokus pada satu sektor. So kita punya solution ni boleh fit untuk semua sektor. Okay, ini pencapaian kita untuk yang terkini. Tahun lepas kita berjaya mendapat anugerah untuk SME and Entrepreneurship Business Award dan juga SME 100 Award Fast Moving Companies. Kita juga ada mendapat pencapaian daripada Cyber Security Technology Companies FXCI Outlook pada tahun 2012. Dan pada tahun 2016 kita dapat award untuk HP dan juga ESET Antivirus lah, New Business Champion tahun 2016. So ni sedikit latar belakang. Kami pakai ESET? Boleh lah. Okay, so ni sedikit latar belakang mengenai company. Saya akan teruskan dengan Cik Ali untuk pembentangan mengenai produk lah. So jika ada apa-apa pertanyaan semasa pembentangan, kita tak payah tunggu Q&A session pun, kita boleh cuba tanya lah. InsyaAllah kita akan cuba jawab. Ya, Assalamualaikum dan terima kasih. Sebelum saya memulakan pembentangan produk Syarikat PowerStudio ni, saya ingin menunjukkan satu video ringkasan lah untuk mengenai produk ini. Organization. Organizations have a responsibility for managing their energy consumption. For example, in the UK, the 3 largest causes of emissions come from transport, heating, and electricity generation, and this is similar for most other countries. So whether you're the National Health Service in the UK, within the region of 1 million PCs, trying to achieve the 34% CO2 reduction by 2020, or a local government or private sector organization, the demand to reduce your energy consumption remains a challenge. But where do you start? Many renewable or nuclear energy efficiency solutions are expensive long-term investments, which take many years to provide a return on investment. Are we green at any price? We need a balance. Solutions are needed today, with an ROI in months, not years. Information technology is a major user of IT resources, and PCs are the most common device on the network. For example, in the UK, the power cost of PCs range from £92 per annum for one PC up to £2.3 million over 5 years for 5,000 PCs. Does it really have to cost this much? So how can we reduce costs and CO2? This can be done by implementing a policy asking users to switch off their PCs. The problem with this approach is some will, some won't. How do you know? How do you measure? How do you manage? Some organizations
organizations try to configure power options via group policy on PCs through a one-size-fits-all policy. But again, does this really fit with your user behaviors? Even if that was appropriate, how do you know the policy is effective, producing the savings you expect? How are these policies maintained as the business changes? How do you report? This is a common theme with such basic approaches. What's needed today is solutions that are quick and easy to implement, with policies that flex with business needs and behaviors. PCs can make up as much as 40% of energy use on the network, and with millions of PCs around the world. Intelligent PC power management solutions, such as PowerStudio, can provide this functionality out of the box, whereas more basic approaches can cause problems with end user and productivity and IT support. PowerStudio is a highly sophisticated, award-winning PC power management solution that addresses all of these challenges and much, much more. Through establishing an accurate baseline of PC power usage, organizations can apply centralized power-saving policies, which save energy, reduce CO2, and quickly lower electricity bills for PCs and laptops. The intelligent solution allows multiple policies to be applied, dependent on user behavior, job roles, locations, organizational rules, or even individual PCs. And if documents are opened, PowerStudio detects this, and the document is automatically saved before powering down the PC. If you're away from your desk, working outside of the office, the remote wake-up feature means you can log on and wake up your PC for access at any time, so productivity is protected. IT support is not a problem either, with the ability to create maintenance windows using PowerStudio to automatically wake up PCs, apply the update, and shut down once complete. And with the powerful reporting engine Aquintia, you can produce rich, entirely customizable reports in seconds to prove to the business the cost, carbon, energy, and time savings being made. Users can report their individual power usage and compare the results against the whole user community. So why wait? PowerStudio can benefit end users and IT staff, reducing electricity costs and carbon emissions with a rapid 4 to 6 month ROI. This means you can invest the money on initiatives which directly affect the bottom line. And with the free 30-day proof of concept, you can see the benefits before you decide to buy. Sebelum tu, dia dah tunjuk kepada suruhan jaya tenaga. Suruhan jaya tenaga yang uruskan pasal power efficient ni. Sekarang sebenarnya kami memang tengah campaign untuk memperkenalkan produk. Jadi apa yang kami buat sekarang, kami hantar surat untuk minta surat presentation untuk semua kementerian dulu lah. Lepas tu akan kami kembangkan, kira akan teruskan lagi untuk agensi-agensi yang lain juga. Okey, daripada pembentangan video berdurasi 5 minit tadi, saya rasa tuan-tuan dan puan-puan dah faham secara overview lah tentang apa PowerStudio ni boleh buat. So objektif PowerStudio ni ada dua. Yang pertama untuk pengurangan kos dan tenaga elektrik. Kedua ni untuk mengurangkan pencemaran karbon dioksida. So, seperti yang Cik Johari cakap tadi, dalam bangunan kita ada macam lampu ni bila tak ada orang dia turn off sendiri semua kan. So kalau untuk PC ni macam mana, ada apa polisi untuk penjimatan dari penggunaan produk IT? Dia ada, bila tinggal beberapa minit tu dia akan auto-lock. Dia off je tu lah. Dia tak adalah processing berjalan. So kalau contoh dalam environment ni ada 1000 PC, so mana 1000 tu memang dah guna polisi yang sama ataupun end user tu boleh tukar balik pada setting yang asal lah. Itu memang boleh, tapi default setting dia akan off dalam 5 minit dulu.
Okay, sebab kebanyakan tempat dia memang bila kita cerita pasal PowerStudio ni boleh mengurangkan elektrik dengan kita boleh set polisi untuk dia hibernate, sleep ataupun auto shutdown. So ramai yang bila kita cakap polisi ni memang kita dah ada. Tapi bila kita buat Q&A, contoh 1000 PC, betul ke 1000 PC tu dapat apply tak polisi tu? So dalam 1000 tu berapa banyak end user yang tak pernah kacau setting yang Windows ada tu. By default memang kita boleh set polisi dekat Windows, tapi kena end user ni bila dia rasa macam 15 minit dia sleep ke hibernate, dia rasa tak selesa. So dia akan tukar balik setting tu ke asal untuk semua jadi never. So memang tak ada efektif apa-apa lah untuk perkhidmatan dari segi tu. So untuk PowerStudio ni, sebelum tu saya tunjuk kos satu PC lah kalau satu unit kalau dalam purata lah kita estimate kos dia adalah sebanyak RM206.40. Kalau contoh untuk 1000 PC dah RM206,400. So kalau kita darabkan untuk 5 tahun, so dia punya kos dia dah berhampiran 1.03 juta. So ni berdasar kos dia, maksudnya kos untuk 24 jam on ke kos berapa? Ya? Kos satu unit PC dia bila on 24 jam ke ataupun antara office hour. kosong? So ni kita buat pengiraan ni based on tarif yang lama lah, yang 43 sen per kilowatt. So yang kes sekarang ni tarif dia berubah. So kita tak dapat data untuk government dia punya rate dia lain. Okay, untuk PowerStudio ni macam mana kita boleh capai perkhidmatan tu? Dia sama juga polisi yang ada dalam Windows tu. Jadi bila kita pasang agent dulu, agent dekat setiap PC untuk produk PowerStudio ni, dia akan kira berapa kilowatt yang satu PC tu konsum dalam sehari. So once kita dah buat pengiraan tu, so kita kalau tak polisi lah, kita akan tanya IT admin dekat agensi tu, kita tanya okey, kita nak buat polisi macam mana? Setiap 15 minit kalau tak ada apa-apa aktiviti, monitor turn off atau PC tu sleep. Polisinya seterusnya kita boleh apply waktu lunch hour. So kita tahu lunch hour ramai yang bila lunch hour dia tinggal PC tu keluar rehat. So dalam 1 jam tu kalau monitor tu turn on, PC turn off, dia berlaku pembaziran kat sana lah. So daripada sana menggunakan PowerStudio ni kita boleh set polisi untuk daripada 1 sampai 2 automatic semua PC yang dah kita install agent tu automatic dia turn off. Bukan turn off pun kita boleh buat hibernate. So seterusnya lepas office hour, ramai yang lepas office hour pukul 5, pukul 6 dia turn off monitor, dia balik. Tapi PC tak pernah dia shutdown pun. Tak, memang ramai. Memang kita bila buat Q&A memang kita dapat tahu lah, ada yang praktis macam tu. Memang dia tak pernah shutdown PC. Dia takut PC esok bila dia buka balik pagi tu ada urgent job pun, waktu tu dia baru nak boot up lambat. So tak pernah nak shutdown. So bayangkan kalau daripada pukul 6 petang tu sehingga esokan harinya PC turn on, berapa banyak pembaziran yang berlaku tu. So daripada PowerStudio ni kita boleh set setiap lepas office hour pukul 5 atau pukul 6 dia auto shutdown. Lepas tu sekarang persoalan yang tertimbul, kalau end user tu tengah buat kerja pukul 6 dia auto shutdown ke? Tak. Dia sebelum beberapa minit sebelum pukul 6 tu dia akan keluar pop-up lah, untuk dia akan bagi tahu lah okay, pukul 6 PC ni akan shutdown. So yes or no. So kalau end user tu setiap pakai dia boleh ignore lah, tekan no. So PC tu akan continue lah. Dia ada interval time dia juga. Kalau 6 dia tak dapat, pukul 7 dia akan try untuk shutdown. Contoh kalau end user keluar untuk mesyuarat ke apa, tapi PC dia on dan ada beberapa application yang buka seperti Microsoft Word dia, Adobe PDF yang dia tengah buat kerja, lepas tu dia tak keluar untuk buat meeting ke apa. So dah pukul 6, PC tu akan shutdown secara automatik. So bagaimana pula dengan kerja-kerja yang dia dah buat tu? Yang risau, sebab PowerStudio ni dia ada trash dia sendiri untuk dia save semua dokumen yang belum di save tu. Sebelum shutdown dia akan save, dia letak dalam dia punya trash je. So bila end user masuk tu, dia power on balik PC atau laptop dia, lepas dah boot up tu, PowerStudio my account akan keluar, akan list out semua PC application yang sebelum ni tak save dia akan kita boleh buka balik. So mana tak perlu risau kata kerja sebelum kita dah hilang ke apa, tak. Ada kes tak yang buat kerja dia shutdown, pop up tak keluar? So far tak belum.
Tak, dia biasa dia akan tengok aktiviti pada PC itulah. Sama ada dia idle ataupun ada aktiviti sedang berlaku. So kita boleh set polisi macam katalah PC tu idle untuk lebih daripada 10 minit, 15 minit, mungkin kita boleh buat consideration untuk letak dalam low power state, contoh standby ataupun just turn off the monitor macam tu. So kita boleh main dekat polisi lah apa exactly action yang kita nak ambil. Okay, so bila kita dah install agent tu, so agent ni yang akan buat kerja lah untuk restart Windows ni, untuk dia sleep ke, hibernate ataupun shutdown. So end user dah tak ada right untuk tukar setting tu. Untuk polisi sekarang ni, polisi kita just set kat Windows setting je. So end user anytime dia boleh tukar kepada default balik kalau dia tak selesa. So dengan PowerStudio ni, user suka tak suka, itulah polisi yang akan di-apply untuk ke semua PC yang ada dalam satu organisation tu. Centralized. Kita ada konsol centralized. ya, centralized. So kita tak perlu risaulah polisi ni untuk contoh waktu bekerja 9 sampai 6, tak semestinya kita boleh apply satu polisi untuk semua. Kita boleh buat multiple polisi mengikut department-department yang lain-lain lah. Contoh ada department account, dia buat data entry semua, mungkin untuk upload data dia perlu hari Jumaat pukul 12 ke apa. So kita boleh set untuk department account ni, dia akan shutdown once program tu dah selesai buat dia punya kerja, baru dia akan auto shutdown. Kita boleh set dia punya part untuk application tu, bila dah selesai tugas dia, baru dia akan shutdown. So dari segi dia punya license dia perpetual, maknanya one time purchases, tak ada renewal. So maknanya bila Encik dah implement PowerStudio dekat organisation ni, contoh ada 1000 PC, kalau PC dia lagi meningkat, so pulangan untuk investment yang dah beli untuk produk ni dalam masa 6 ke 12 bulan lah, tahun, boleh dapat pulangan balik untuk yang investment kita beli untuk produk ni. Kalau kita beli untuk 600, tiba-tiba next year tu dia tambah lagi 100, jadi 6,700. Boleh pakai lagi lesen. Boleh? Ya. Lesen kita bayar untuk yang 600 buat penambahan. Buat penambahan untuk license. Tapi semua memang one time license. Maksudnya boleh tambah lagi tanpa buat pembayaran baru. Pembayaran tambah pembayaran. Kiranya beli license yang baru. Beli license baru. Tapi untuk start PC kiranya satu license tu untuk one time. Ini tak perlu ada renewal untuk tahun berikutnya. So sebab kita boleh dengan ROI tu boleh dapat sebab ada investment sekali. Kalau PC tu lupus, so dia akan per lesen ke per lesen? Maksudnya dia boleh transfer lah, transfer lah. PC baru tu lah. Sebagai contoh, untuk 1000 PC ni kos untuk pembelian license ni 10,000. So kalau purata penjimatan dalam satu bulan tu RM500. So dalam setahun mungkin kita dah dapat balik lah apa yang kita invest masa beli produk ni. So untuk mungkin tahun pertama kita hanya dapatkan pulangan untuk modal yang kita invest dulu. So tahun kedua, ketiga kita dah nampak penjimatan dia. So dia punya konsol dia, bila kita install, kita boleh access to web console lah. Dia pakai port 80 HTTP atau HTTPS. So kita tak perlu lah nak access ke server untuk dia punya console lah. So dari segi reporting, setiap bulan kita boleh generate report untuk tahu berapa penjimatan berlaku dalam bulan ni. So total yang PC kita install tu kita boleh key in, lepas tu dia akan kira auto calculate berapa jumlah penjimatan yang berlaku pada bulan ni. Lepas tu kita boleh buat comparison antara bulan-bulan yang seterusnya dengan baseline yang kita dah tetapkan. Tuan, minta maaf tuan, tumpang tanya apa ni, ada tak mana-mana
agensi ataupun projek yang dah dijalankan lah untuk PowerStudio ni? Ada tak? Ada. So ada macam case study ataupun bukti lah yang mengatakan benda ni memang menjimatkan lah. Ada presentation lain? Ada Sorry macam POC. contoh result POC yang kita buat dekat tempat lain lah. So boleh ada dapat perspektif from that. Jadi yang ni lebih pada software kan, bukan hardware je kan? Yes, semua tu software. So Dia untuk PC saja. Yang PC untuk PC saja. Windows based PCs and laptops lah. Server of course tak relevan lah, sebab server sepatutnya beroperasi secara berterusan ataupun 24/7. So memang kita tak dapat apply pada server. Tapi untuk server mungkin we can look at bigger solutions lah, macam virtualization and all that, so that saya rasa server dia mungkin tergolong dalam kategori data center. So maybe we can look at green data center solutions lah when it comes to achieving power savings on servers. Tapi as far as PowerStudio is concerned, dia fokus pada PC, Windows based PCs. Macam ni kalau kita nak jimat tenaga kan, dari segi konvensional punya cara kan, mungkin kita tutup PC tu. Betul. Tapi kalau yang tuan punya produk ni, dia lebih pada program. Dia PC akan memantau aktiviti yang berlaku pada PC itu, dan mengikut condition yang kita set dalam policy, dia akan ambil action. Macam contoh, we can do a lot of things lah. Macam contoh, katakan business hour starts at 9 o'clock, maybe pukul 8.50 pagi, secara automatic turn on semua PC, right? Dan katakan PC tu idle untuk lebih daripada sejam, right? Mungkin staff tu cuti lah pada hari tersebut, kita boleh turn offkan PC tu secara automatic tanpa kita perlu ada apa-apa manual intervention lah, right? Dan turn on, turn off tu maksudnya dia centralized ni lah. yes, daripada server dia, daripada konsol ataupun management server PowerStudio, kita boleh actually send a command to the PC untuk power on kan dia. Yang ni basically kita panggil feature ni sebagai wait on lag, right? So biasa Maksudnya you perlukan satu hardware jugalah untuk control dia. yes, satu server lah. Kita akan ada satu management server yang kita perlu implement dalam network tu. So daripada server tu lah kita akan push all the policies, commands and all that. Dan reporting juga kita dapat daripada server tu lah. Sebab macam kami sektor tenaga di tempat ni di lain, bukan di bangunan sini lah. Maksudnya server tu akan ada di sana nanti lah. Server dia organisasi yang berlainan ke macam mana? Ke Dia bangunan dia lain. bawah satu Dia bangunan lain. Bangunan lain. Tapi kita kontrol pakai active lah untuk tenaga. Betul? Kita kontrol pakai active lah. So dia melalui active directory, dia link dengan, walaupun dia dekat bangunan lain, tapi kalau katalah kita masih boleh kontrol. katalah PC dekat sini, katalah dia boleh ping on a network level, dia boleh ping server yang berada di bangunan lain tu, saya rasa tak ada masalah. As long as communication tu okey, tak ada masalah. Boleh ada? Boleh. Boleh. Dia orang di sana kena inform lah kalau misal kata orang tu tak ada. Betul, kan, betul. dia kena inform kat sini lah. So nak install PowerStudio tu platform apa? Ada Windows server. Windows lah. Windows je. Lagi. Okay, dari segi laporan, dia ada settle akuntan ni dia punya sub dia untuk generate report. So daripada seluruh konsol dia kita boleh generate few report. Contoh dalam 1000 PC tu berapa banyak dalam satu hari tu berapa banyak PC idle, berapa banyak PC yang aktif, lepas tu berapa total penggunaan kilowatt dalam satu hari tu, berapa perkhidmatan. So kita boleh customize dia punya report tu. Lepas tu kita boleh buat present lah untuk untuk bulanan ke, untuk setiap 6 bulan kita buat present lah, kita boleh buat perbandingan semua. Okay, seterusnya nak tunjuk satu contoh laporan POC lah yang pernah kita buat.
So ini pada tahun 2012